perjalanan terakhir peringkat kumpulan akan mempertemukan Wira Semenyih FC. Wira Semenyih FC akan menentang Ball Hunter MC. Wira Semenyih FC dan Ball Hunter FC diminta bersedia di padang 2. Sementara perlawanan terakhir untuk padang 1, padang 1 sebentar nanti ialah antara PPSRC Penang FC akan menentang Bangi FC. PPSRC Penang FC sebentar nanti akan bertemu dengan Bangi FC sebagai perlawanan terakhir perlawanan yang ke-16 padang 1. Jadi diminta kedua-dua pasukan untuk bersiap sedia di padang 1. Yourself.
udah beli. Thank you.
Let's go!
Rupanya kita sampai ke poin yang terakhir, grouping. Poin yang terakhir grouping di padang satu. Pasukan PPSRC Penang FC akan melawan Bangi FC. PPSRC Penang FC akan melawan bertemu dengan Bangi FC. Diminta kedua-dua pasukan untuk masuk ke padang satu sekarang.